Normal mode. Achievement 5,000 lah. So, gotta go fast. Oh. Gotta go fast, gotta go fast. No time. Aku memang go very fast eh. That's why just slow. Bulat. Tak, aku ni semua boleh dapat. Ayuh, dia tak cakap. Dia tak hilang. No, aku slow. That's too slow, bro. Mickey Mouse. Kau ni just cakap kat mana warna apa ya. Sebab ni sama-sama. Ah, payung. Tak, just cakap kat mana. Ni. Bawah tu. Bawah muka sedih tu. Kotak. Kotak. Tu. Senyum. Kotak. Kotak hanga. Fedora. Kotak. Kala topi. L. Slow, aku slow. Oh. Aku sangat slow tadi tu. Shit. Aku tak cari juga tadi dorongan mulut ni. No. L nggak terima. Setan, yes. Kotak. Tuh bawah, bawah tu kelapu tu. Bawah, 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 bawah. Bawah, bawah, bawah mana? Bagi tak bawah mana? Bro, mana? Aku tengok kursa ha. Garpu? Hidung topi ya. Aku tak tengok. Kena lah tu. Eh, bukan. Ready. Ready. Okay, I need 4 more key. 4 more key, shit. Payung. Untuk... Bom-bom-bom. Ni just take it slow. We need to take it slow. Double check. Okay, last. Last. 29 last. Okay. Hard mulut ni. Antuk, itu ya tadi tu. Ya tu, tadi tu. Ya. Okay, GG. GG we won. GG we won. Ni sekali dia ada ni. GG we won. GG. First try, wow. Woo, 50k boys. 50. Yes, paid in full. Let's go, achievement. Yes, 50k. Let's go.